Okey, sekarang buka nut bersaiz 10 mm. Okey, sekarang letak bracket. Ni bracket untuk apa ni, kipas aircon ni. Tapi saya guna untuk letak horn lah. Boleh didapati di online shopping. Okey, sekarang sambungkan wayar ni ke horn ni daripada kaki 87 relay, sambungkan ke horn. Okey, sekarang saya nak cari yang guna test pen punca kuasa negatif yang kuat sikit. Nah. Senang nak apa ni, tak ada masalah nak sambungkan wayar hitam ke body. A few moments later. Nah, ni wayar hitam daripada kaki horn tadi sambungkan ke body kereta. Okey. Okey, ni kaki daripada kaki 30 relay. Letak ring terminal clip, sambungkan ke terminal positif bateri. Okey, letak fuse fuse 20 mm. Okey, sekarang saya nak letak kat sini sebab senang kemas. Okey. Dan cantiklah. Saya guna bracket yang sama juga untuk letak relay ni sebab nanti saya letak 2 lagi ke 3 relay lagi. Masukkan wayar ke lubang ni ke terus ke kabin ni. Wayar kaki 86 daripada relay yang berwarna hijau. Okey, sambungkan wayar hijau ni daripada kaki 86 tadi, kaki 86 daripada relay, sambungkan ke kaki Swiss. Dia ada 2 kaki. Lepas tu daripada fuse box, sambungkan ke kaki Swiss. Lepas tu letak satu fuse 5 mm ataupun
Okey, nak kemaskan lagi, letak flexible corrugated conduit. What? Benda ni boleh didapati di kedai hardware ataupun di shopping online lah, seperti Shopee dan Lazada. Saiz yang saya guna ni adalah 16 mm.